Wisha, boleh tak ceritakan sikit tentang pengalaman awak menggunakan produk Shaklee, iaitu set cantik? Okay, saya dah guna selama 2 tahun dan alhamdulillah bosan. Saya pakai B Complex, vitamin E, vitamin C. Lepas tu, kesannya kepada kulit awak? Okay lah, apa, tak ada jerawat, lembab, licin. So nak recommend tak pada orang lain untuk beli? Kenapa awak nak recommend orang untuk beli produk Shaklee? Sebab saya rasa memang ada pesan. Memang okay.